Pernah tak kita tertanya, kenapa kaum Yahudi ni boleh berkuasa besar, pegang media, kuasai ekonomi dunia, tapi dalam masa yang sama, mereka juga disebut dalam Al-Quran sebagai kaum yang paling dimurkai ala? Sebenarnya, Yahudi ni bukan bangsa yang hina dari awal. Mereka asalnya adalah Bani Israel, satu kaum yang ala angkat darjat, beri kelebihan luar biasa. Dalam surah Al-Baqarah ayat 47, Allah berfirman, Wahai Bani Israel, ingatlah akan nikmatku yang telah aku berikan kepada kamu, dan bahawa aku telah melebihkan kamu atas segala umat. Bayangkan satu bangsa yang Allah pilih, diberi nabi-nabi, diberi kitab, diberi tanah. Tapi apa mereka buat? Mereka zalimi nabi mereka sendiri. Mereka bunuh nabi, mereka tolak wahyu. Mereka pindah kitab Taurat. Dan mereka sentiasa mungkir janji. Mereka membunuh para nabi tanpa alasan yang benar. Surah Al-Baqarah ayat 61 Nabi Musa A.S. sendiri berdepan dengan kerena Bani Israel yang paling keras kepala. Dibawa keluar dari Mesir, diselamatkan dari Firan, diberi makanan dari langit. Tapi mereka tetap degil. Mereka minta nak lihat Tuhan dengan mata sendiri. Mereka minta tukar makanan dari syurga dengan bawang dan kacang. Itu bukan tanda syukur. Itu tanda satu kaum yang terlalu lama hidup dalam kebesaran. Hingga lupa pada kehinaan yang menanti. Dan dari situlah, Janji Allah mula berubah. Kaum yang dulu diangkat, kini Allah timpakan kutukan dan kehinaan hingga ke hari kiamat. Selepas mereka menolak perintah Allah, membunuh nabi dan menyelewengkan kitab suci, maka Allah turunkan hukuman bukan hanya untuk masa itu, tetapi kutukan yang berpanjangan hingga ke hari akhirat. Dalam surah Al-Baqarah ayat 61 dan mereka ditimpa kehinaan dan kepapaan serta mereka kembali dengan mendapat kemurkaan dari Allah. Bayangkan kaum yang pernah diangkat kini ditimpa kehinaan, kemurkaan dan pengusiran. Ali juga berfirman dalam surah Al-Ma'idah ayat 78. Telah dilaknat orang-orang kafir dari Bani, Israel melalui lisan Dawud dan Isir putera Maryam. Yang demikian itu disebabkan mereka derhaka dan selalu melampaui batas. Dilaknat melalui lidah dua Nabi Besar, Nabi Dawud dan Nabi Isa. Ini bukan sekadar amaran, tapi hukuman rohani dan sejarah. Mereka juga dikenakan pengusiran berulang kali, dari zaman Nabi Musa ke zaman Rom ke zaman Eropah. Setiap kali mereka buat kerosakan, Allah izinkan bangsa lain bangkit dan menghalau mereka, sehingga akhirnya mereka tak lagi ada tanah tetap selama ribuan tahun. Dan bila mereka kembali ke Palestin, pada tahun 1948 bukan atas nama Wahyu, tapi atas nama perjanjian politik dan penjajahan. Kita harus tanya, adakah ini kembalinya janji alir atau satu lagi fasa penipuan kaum yang sama? Power oh, dah beri mereka peluang, tapi mereka yang tolak. Dan sejak itu, janji ke atas mereka jadi kutukan, bukan rahmat lagi. Hari ini, dunia menyaksikan kebangkitan semula negara Israel. Selepas ribuan tahun hidup sebagai kaum pelarian, mereka kini memiliki tanah, tentera, teknologi, bahkan senjata nuklear. Tapi soalan besar yang jarang ditanya, adakah kebangkitan ini datang daripada janji alir? Atau ini sebahagian dari ujian akhir zaman yang penuh fitnah? Dalam surah Al-Isra ayat 4 hingga 5, Allah berfirman, Dan kami nyatakan kepada Bani Israel dalam kitab itu, Sesungguhnya kamu akan membuat kerosakan di bumi dua kali dan kamu akan berlaku sombong dengan melampaui batas yang besar. Dua kali mereka buat kerosakan besar dan setiap kali Allah bangkitkan satu kuasa untuk menghancurkan mereka. Kerosakan pertama berlaku pada zaman dahulu, mereka zalimi nabi, pindah kitab dan dimusnahkan oleh tentera Babalan. Kerosakan kedua, ramai ulama mengatakan ia sedang berlaku sekarang. Hari ini dunia saksikan penjajahan Palestin, pembunuhan anak-anak dan wanita merampas tanah mengusir orang Islam, menguasai media, filem, band, politik dunia. Adakah ini bukan kerosakan? Kalau ini kerosakan yang dimaksudkan, maka janji Allah yang seterusnya ialah mereka akan dihancurkan semula. Tapi kali ini, kehancuran itu akan datang di akhir zaman, melibatkan kebangkitan Imam Mahdi, turunnya Nabi Isai, Hes, dan munculnya Dajjal yang juga berkait rapat dengan Yahudi. Dalam hadis sahih disebut, Dajjal akan diikuti oleh 70.000 orang Yahudi dari Isfahan yang memakai jubah khas mereka. Sahih Muslim. Ini bukan teori konspirasi, ini janji Rasulullah dan ini menjelaskan kenapa Yahudi hari ini bersungguh-sungguh kuasa di dunia. Kerana mereka sedang siapkan pentas untuk Dajjal. Allah tak pernah mungkir janji. Kalau hari ini kita lihat kaum Yahudi semakin angkuh Maka ingatlah itu bukan kemenangan sebenar. Itu hanya fasa ujian sebelum kehancuran yang dijanjikan. Dalam surah Al-Isra ayat 7, oleh berfirman, "Jika kamu berbuat baik, kamu berbuat baik untuk dirimu sendiri, tapi jika kamu berbuat jahat, maka keburukan itu untuk dirimu juga. Maka apabila datang janji yang kedua, kami akan datangkan hamba-hamba kami yang gagah perkasa untuk membinasakan kamu." dan mereka akan memasuki masjid Al-Aqsa seperti ketika ia dimasuki dahulu dan mereka akan menghancurkan apa yang mereka kuasai dengan sehancur-hancurnya ayat ini jelas akan datang satu kaum yang gagah yang akan memasuki masjid Al-Aqsa semula dan menghancurkan Israel seperti dulu siapa mereka ulama menyebut ini adalah tentera Imam Mahdi dibantu oleh umat Islam akhir zaman dan dipetik oleh Nabi SAW yang akan turun semula ke bumi. Dalam banyak hadis sahih, Rasulullah memberitahu kita, kamu akan memerangi orang-orang Yahudi hingga batu dan pokok berkata, Wahai Muslim, di belakangku ada Yahudi, mari bunuh dia. H. Al. Bukhari, M. Muslim. Ini bukan seruan kebencian. Ini adalah janji Allah dan Rasul bahawa keadilan akan ditegakkan. Bukan kerana bangsa. Tapi kerana kesaliman yang mereka lakukan sejak ribuan tahun dahulu, dan perhatikan satu perkara penting, Israel hari ini semakin kuat, tapi juga semakin zalim. Mereka lupa semakin tinggi mereka mendaki, semakin besar bunyi hentakan bila mereka jatuh. Allah benarkan mereka naik supaya semua orang nampak kejatuhan itu dengan jelas. Kita tak perlu tanya bila, tapi kita kena tanya, adakah kita akan jadi sebahagian dari tentera yang Allah bangkitkan? Atau kita hanya akan jadi penonton sejarah? Janji Allah kepada kaum Yahudi itu jelas. Jika mereka buat kerosakan, mereka akan dihancurkan. Tapi janji Allah kepada umat Islam juga sama jelas. Kalau kita bangkit dengan iman, kita akan jadi kaum yang menggantikan mereka. Tapi, sebelum kemenangan Islam datang, Allah akan tapis dulu siapa yang benar-benar layak. Bukan semua yang mengaku Islam akan dipetih bukan semua yang pakai serban atau tudung akan layak. Dalam surah Al-Anfal ayat 2, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Alia, gementar hati mereka dan apabila dibacakan ayat-ayatnya kepada mereka, bertambahlah iman mereka. Ujian akan datang satu demi satu. Ada yang gugur kerana cinta dunia. Ada yang gugur kerana takut hilang kerja. Takut hilang pengaruh. Takut hilang kawan. Hari ini, kita lihat, orang Islam sendiri berpecah. Sebahagian pertahan Yahudi atas nama kemanusiaan. Sebahagian lagi takut bersuara, takut dikecam, takut diboykot. Tapi dalam diam, satu kelompok sedang dibina. Mereka bukan popular. Mereka bukan selebriti. Tapi mereka ikhlas, istikamah dan sedia berjuang walaupun tiada kamera. Itulah yang Ali akan pilih untuk mengangkat panji kebenaran. Kita kena ingat kemenangan itu bukan percuma. Kemenangan itu akan datang selepas kita diuji, ditapis, disisih dan disaring. Nabi sendiri bersabda, Islam bermula dalam keadaan asing dan akan kembali asing seperti permulaannya. Maka beruntunglah orang-orang yang dianggap asing. Aj'al, Muslim, asing bukan kerana kafir, tapi kerana mereka kekal pada jalan Allah belau dunia berpaling arah. Dan bila janji Allah itu sampai, Yahudi akan jatuh, Israel akan hancur dan Islam akan bangkit, bukan kerana kekuatan senjata, tetapi kerana keteguhan hati dan kebenaran yang dibawa. Sejarah sedang berulang. Apa yang berlaku hari ini, penjajahan, penindasan, pembunuhan di bumi Palestin, bukan sesuatu yang mengejutkan kerana semuanya telah disebut dalam al-Quran dan hadis. Kaum Yahudi hari ini sedang mengulangi kesalahan yang sama. Mereka zalimi orang lain mereka rampas tanah, mereka bunuh anak-anak dan mereka anggap mereka akan kekal berkuasa sampai bila-bila. Tapi mereka lupa. Mereka sedang hidup dalam tempoh tangguhan, satu tempoh yang ala beri untuk mereka berubah. Tapi mereka tak berubah, malah semakin melampau batas. Dalam surah Al-Isra, Allah dah sebut, "Jika kamu buat kerosakan kedua kali, kami akan datangkan kaum yang lebih kuat yang akan masuk semula ke Masjid Al-Aqsa." dan menghancurkan kamu sehancur-hancurnya. Itu bukan kata-kata politik. Itu janji dari Tuhan yang maha benar. Maka soalan yang patut kita tanya hari ini bukanlah kenapa Allah tak hancurkan mereka sekarang. Tapi, adakah kita sudah cukup layak untuk jadi tantera kemenangan itu? Kita sedang menuju pengakhiran dunia. Tanda-tandanya semakin jelas. Fitnah Dajjal semakin dekat. Perang dunia semakin terbuka. Dan umat Islam sedang diuji dari semua sudut. Tapi percayalah, kita ada janji yang jauh lebih besar daripada kuasa dunia. Dan sesungguhnya kami telah menulis dalam Zabur bahawa bumi ini akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh. Surah Al-Anbiya 105. Kemenangan itu pasti, tapi Allah sedang pilih siapa yang benar-benar layak untuk berdiri di saf depan. Bila saat itu tiba,